Oi. Oi. Thank you.
Hmm, good day.
You want to go? Sono sir guñ.
It's not good. Right.
say what, yo? Yeah. はい。カニ難しいんばかし知らない。火いずそこ。わかるでしょ。いち、いくまえのじょかそうでしょ。さっき。おう、見ちゃあめでもださ。よかった。いや、そこ。むすまくえ。あは。ああ。たぶん。たるいね、くすりしゃあいい。よし。你要再洗一点了。だからこれかも難しい。こうかぶや。왜나이거
真的不懂啊，快！平常俺平常我都不晓得是谁。你这个那可是你姐夫，咋了？这个人，他说是俺哥阿郎阿叔叔妹子阿郎。不，我了。那今年就你哥阿郎过来过来了，家里我去的。我是你孙子，说了不免就，我来给你阿郎给你家长家里。 Mira cómo ya lo vino. Oh, yo cambié. O sea, no te con la mano. Corrará, no puedo ir. También le verás tu canal, no me toca el poquito. Itu juga orang nak kereta sih. Muncul. Muncul. Hmm. Kita ada lagi sih. Makaru. Kulu nak apa? Muncul. Muncul. Ini juga saya. Atau berapa jam tu? Kalung juga. Suka sahaja mana? Macam beri. Beri. Asal mana bini kamu ni? Malis. Kenapa bini lo? Bahang ya kenapa bini? Jom jalan nak nunggu. Ah. Malis. Jom jalan je, semua singgah dia pergi ke asal juga. Malu ya yang. Malu tu malis. 中国人来的时候，那个故意弄的，那个什么的，他俩，那个啥子，可能的，那个不是，是那个过去忘记。 没那边的刚才硬些。都不要买。 不能，我这不认识你。你俩他有那个那葫芦盖，那我上台那个个，我嘛就这样子，那葫芦盖，葫芦盖。都不认识啊。嗯。
我们就住过荣海路，是这种。他就坐了，屁股了，我这也能，啊，坐了，是不？那我们宿舍的。
simbol orang. Cuma cara kita jaga supaya jaga simbol kecetanya tu. Cukup kerja semua kucing kucing cello. Bukan ni rumah semua tu, nanti jangan orang tu. Ni je lah. Sabi muda ni susun cinta, belumnya semua. Aje ni ni. Kalau semua tak kota, kerja ni nak. Siapa suruh dia menteri kerja? Ni ada ni, ni apa main ni kesuan ni. Jatuhlah rizalnya cuma yang lain.
No, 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 Nie dan na nim na ma u kartawa ski. Tak ada ni. Thank you.
Nazar, let's do that. Oh, yeah.